Kak. Okey. Okey, okey. Baca doa dah kan? Okey. Yang baru masuk semua Syamik, susah betul. Yang baru masuk Syamik, baru masuk muka surat 18 buku ni. Sediakan pensel, saya tulis jawapan siap-siap eh. Okey, ustaz baca eh. Pelajaran yang pertama. Ni, ni. Ustaz baca eh. Nombor satu ustaz baca eh. Ustaz baca dia punya arahan dulu eh. Pilih dan gariskan jawapan yang betul. Ah, sediakan pensel siap-siap, sediakan pensel siap-siap. Omar, Farisha, Damia dah. Ustaz baca eh. Soalan soalan nombor satu. Solat fardu. Kan? Ni, solat fardu. Nombor satu, nombor satu, nombor satu, nombor satu. Soalan nombor satu. Dah jumpa semua? Imam Imam Muhammad dah jumpa? Imam Muhammad, Imam Imam Safia? Nombor satu dah jumpa? Imam Safia? Marisa dah jumpa? Satu, Imam. Nombor satu. Dah jumpa ke? Hafiz, Hafiz Zikri dah jumpa? Hafiz Zikri? Nombor satu. Hafiz Zikri dah jumpa ke belum? Aku dah. Ah, okey. Ustaz baca eh. Solat fardu. Tujuh. Dalam kurungan tu kan. Tujuh atau lima jawapan dia. Waktu sehari semalam. Jadi jawapan dia apa? Tujuh ke lima? Hah? Tujuh. Tujuh ke lima? Lima. Angkat tangan. Angkat tangan. Jadinya jawapan dia lima kan? Jawapan lima kamu bulatkan ataupun kamu gariskan je. Bulat dekat situ. Bulat dekat lima tu. Tak apa, kamu tanda je lima tu. Ha. Dah. Dah. Ifah dah, Ifah. Mariam dah. Isyak dah. Dah. Farisha dah ke? Farisha dah. Lima. Apa? Tanda lah. Tak jawapan. Nombor lima. Yang tepi sikit. Ha, nombor lima. Nombor lima. Nombor satu. Lima tau, lima. Dia tulis lam ya mim. Lam ya mim tu lima. Tengok dekat chat. Tengok dekat chat. Tengok kat chat. Dia kata belum. Belum. Cepat. Ah, cepatlah. Baru nombor satu ni. Dah. Farisha. Farisha dah ke? Ifah dah, Ifah. Damia dah. Okey, nombor dua. Farisha dah ke? Farisha? Ha, dah. Dah. Okey, nombor dua pula. Cari yang ditulis nombor dua. Soalan dia, hukum solat fardu ialah, okey, dalam kurungan, fardu kifayah ataupun fardu ain. Mana satu jawapan dia? Fardu ain. Ah, betul. Kalau fardu kifayah, fardu yang tak dituntut. Kalau fardu ain, wajib ke atas setiap orang Muslim kan? Ah, betul. Bulatkan dekat jawapan fardu ain. Fardu ain tu yang tu. Yang nombor dua tu. Hujung sekali. Dah. Tu. Dah. Farisha dah. Hafiz Zikri dah. Dah. Omar. Omar Qayyum dah. Dah. Okay. Nombor tiga pula. Nombor tiga, soalan nombor tiga. Cepat tengok, Rafael. Dah, Rafael dah ke? Soalan nombor tiga. Solat lima waktu difardukan ke atas orang Islam. Nyang. Ha, nyang ni, lepas tu dalam kurungan. Berakal dan baligh. Ataupun perempuan dan lelaki. Mana satu jawapan dia? Berakal dan baligh. Ah, betul. Kalau kita jawab perempuan dan lelaki, perempuan termasuk budak-budak kan? Jadinya salahlah. Dia kena berakal dan baligh. Ah, pilihan nombor satu eh. Pilihan nombor satu. Berakal dan baligh tu. Dah bulat? Rafael dah. Rafael dah ke? Damia dah, Damia. Ya, apa dia? Farisha dah. Ha? Belum. Kat mana? Nombor tiga, Farisha. Mana nombor ya, tiga? Mana? Lepas. Lepas solat. Lepas. Lepas.
Awak nampak tak tu nombor tiga kan? Dalam kurungan apa pasal? Awak tahu kurungan? Farisha. Kurungan tak tahu? Ni tu. Tu nampak kurungan. Tu kurungan. Kurungan yang pertama nampak dalam kurungan tu. Bracket tu. Saya tunjuk sebab tak. Tu ni tak dalam dalam internet. Tu Farisha, pilihan yang pertama bukan yang kedua. Nombor tiga. Nombor soalan pilihan nombor yang mana? Berakal dan baligh. Ni, awak tengok tu nak tunjuk macam mana kat dia? Kejap, kejap. Mana pensel ustaz? Berakal dan baligh. Nampak tak Farisha? Farisha nampak tak? Nampak. Kurungan kat situ. Dah nampak, dah nampak, dah dekat sangat. Oh. Dah dekat sangat pula. Ha, okey, nombor 4. Dah, Omar dah. Afiz Zikri dah ke? Amar Darwish muka surat. Amar Darwish buku ni. Muka surat 18. Omar Koyum nyanyi apa? Okey, nombor 4. Nombor 4. Nombor dah jumpa. Nombor 4 dah jumpa. Iman Safia. Belum. Tak baca eh? Soalan nombor 4. Cari cari nombor 4. Ah, kita jawab tu. Solat ialah pilihan eh. Percakapan. Yang pertama tu percakapan. Percakapan. Lepas tu ada slash kan? Ada slash sebenarnya panggil apa? Sengkang. Sengkang kan dia. Slash, slash. Garisan macam sengit tu. Yang kedua, perkataan. Ingat, solat ialah dalam kurungan percakapan ataupun perkataan dan perbuatan yang dimulai dengan yang kedua, kurungan yang kedua eh, takbir ataupun tasbih dan disudahi dengan salam atau zikir dengan syarat-syarat yang tertentu. Okey, semua buka buku teks. Muka surat 13. Tengok jawapan dia mana. Yang ni kita panggil takrif solat ataupun pengertian solat. Kamu tengok. Nampak ni? Perkataan dan perbuatan, nampak tak? Jadinya nombor 4 tu apa? Solat ialah apa? Percakapan ke perkataan? Perkataan, perkataan, perkataan. Isyad tengok sini, Isyad. Isyad. Isyad tengok sini. Ha. Jadinya bulat dekat perkataan. Cepat bulat. Ni, ejaan perkataan tu. Perkataan tu, nampak? Dah, Afiz Zikri dah. Afiz Zikri dah ke? Hello. Ni, jumpa tak perkataan ni? Afiz Zikri tengok depan ni. Yang ni perkataan. Awak cari kat soalan nombor 4 tu ejaan yang sama. Dah. Bulat kan? Dah. Apa tu? Dam- Damian ada jumpa Damian? Panen. Iman Safia ada jumpa ke? Iman Safia ada jumpa? Dah. Okey, sambung. Dan tengok tengok balik soalan, tengok soalan, tengok soalan balik. Solat ialah perkataan. Okey, kita dah dapat perkataan jawapan dia. Dan perbuatan yang dimulai dengan takbir ke tasbih? Jawapan dia. Takbiratul ihram. Ah, jadinya takbir nampak? Ni, takbir. Nampak tak bulat tadi? Takbir, kamu cari yang ejaan sama dengan takbir ni dekat soalan nombor 4 ni. Ni, soalan ni kamu cari takbir mana? Iman Rafael dah jumpa ke? Ha, tak, ni, ejaan takbir macam ni, Rafael. Tengok sini. Tengok. Sebab tu, kata, usah kata buku-buku teks. Tengok. Nak eja macam mana? Dah. Letak usul buka. Dah. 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 Okey, lepas tu tengok balik soalan, tengok balik soalan. Dan disudahi dengan salam ataupun zikir dengan syarat-syarat yang tertentu. Salam ke zikir jawapan dia? Salam. Ah, salam ke zikir? Salam. Ah, salam. Bulat bulat dekat jawapan yang salam. Siapa kalau tak tahu heja salam, tengok kat sini. Dekat buku teks ada kan salam macam mana? Farisha nampak tak? Mualim. Saya nampak dah. Mualim. Ya, ya.
Nombor satu ni apa? Satu ni. Nombor satu? Nombor satu? Ha. Soalan nombor satu? Ya. Ya. Solat fardu 7 ataupun 5 waktu sehari semalam. Solat fardu ada berapa? 5. Apa? 5. Ha, mana 5? Bulat kat 5 tu. 5 tahu dia macam mana? Malam. Ya. Pergi tandas. Ha, pergi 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 pergi. Okey, dah jumpa. Dah Farisha dah ke? Farisha dah ke? Saya dah tahu. Dah. Okey, dah habis. Buka sambung yang bawah tu, aktiviti yang kedua ni. Bawah tu. Dah habis kan soalan 1 sampai 4 tu kan? Bawah pula aktiviti. Dah. Okey. Ustaz baca. Bawah pula ke? Ah, bawah, buat bawah pula. Ah, tu jawapan dia ni. Masa ni siapa nak tahu tanya kat chat, ruangan chat tu. Okey, aktiviti yang kedua bawah tu pula. Tuliskan bilangan rakaat bagi solat-solat di bawah. Okey, yang pertama, nombor satu ni. Ni, subuh berapa rakaat? Jadinya tulis dua. Tulisan jawi. Macam mana tulisan jawi dua? 4, 4, 3, 4. Siapa ingat bagus? Tak tahu. 4. 2, 4, 4, 3, 4. Pandai, siapa cakap tadi? Formula ustaz. Siapa cakap? Bagus, Razan. Razan. Saya tengok dalam kartun. Tulis siap-siap. 2, 4, 4, 3, 4. Tulis semua. Subuh berapa rakaat? Zuhur berapa rakaat? Asar berapa rakaat? Maghrib berapa rakaat? Isyak berapa rakaat? Dah. Boleh tulis nombor ke Mualim? Boleh je. Ikut kamu lah. Yes. Berapa tu? 2, 4. Jawapan dia kejap 2, 4, 4, 4, 3, 4. Tu jawapan dia. Ikut turutan lah. Subuh 2, Zuhur 4, Asar 4, Maghrib 3. Jadinya Aisyah berapa? 4. Dah. Tak juga. Dah ke? Dah. Razal sekatlah betul ke? Semua betul ke sekarang? Ya, betul. Bagus. Muka surat 9. Muka surat 19 pula. Muka surat 19. Apa ni? Syamir ada tak kat sini? Dah siap, Malim. Uwas ada. Uwas dah siap. Iman tak nampak muka pun. Iman Muhammad kenapa tak nampak muka? Pemalu ke? Syamira tu Syamil. Syamira tu Syamil Okey, dah. Muka surat 19. Sediakan pembaris siap-siap. Sediakan pembaris siap-siap. Afi Zikri, sediakan pembaris siap-siap. Afi Zikri, tengok sini. Afi Zikri. Okey. Dah sedia. Damia dah sedia. Muka surat 19. Pilih dan suaikan waktu solat di bawah. Okey. Yang pertama, subuh atas sekali. Subuh pukul berapa? 6 AM. Subuh pukul berapa? Pukul 6. 6 apa? Petang ke, pagi ke, tengah hari ke? 6 pagi. 6 pagi. Jadinya kat mana 6 pagi? Bawah sekali. Nampak 6 pagi. Ambil pembaris. Garis ke bawah sekali. Omar tengah garis ke tu? Omar, oh. Koyum. Tengah garis ke? Bagus. Marisa tengah garis ke? Bagus. Aku pun dah siap. Uwais kan cakap aku ke ustaz? Okey. Tak boleh. Yang kedua, Zuhur. Zuhur pukul berapa? Tiga setengah. Kotak yang kedua. Tiga setengah? Satu setengah petang. Mana? Kenal nombor tak? Satu setengah hari lah. Mana orang cakap petang? Satu setengah hari. Satu setengah petang lah. Betul? Satu setengah petang.
12 satu. Okey, yang ketiga, asar. Kotak yang ketiga eh? Kotak asar. Yang ketiga. Asar tu berapa? Asar pukul 4:15. Okey, asal pukul 4 suku. 4:15. 4:15. 14 PM. Ha, cepatlah Farisha taip. Nak cakap apa? Dah. Dah. Maghrib pula. Maghrib pukul berapa? Maghrib pukul berapa maghrib? Farisha, awak solat zuhur pukul berapa Farisha selalu? Pukul 6 pagi ke Farisha? Pukul 7 malam ke? Pukul 8:30 malam ke? Pukul 4 petang, 5 petang ke? 4:15 ke petang ke? Pukul berapa awak solat zuhur? Waktu mana? Farisha? Malam balik. Awak soal, tulis jawapanlah. 1:30 Farisha. 1:30 petang. 1:30 hari. 1:30 petang Farisha solat zuhur. Dah siap. Solat berapa? 7:15. 1:30. 1:30. Lepas tu awak solat zuhur pukul berapa? Farisha? Pukul 6 pagi awak solat zuhur. Dah semua dah dapat? Okey, maghrib. Last kali Aisyah pukul berapa? Tersiap. Pukul 8:20 malam. 8:20 malam. Ah, garis. Aisyah dengar tak garis? 8:20 malam ke Aisyah? Aisyah tahu macam mana tu? Kotak bawah sekali. Bawah saya tu Aisyah. Okey dah. Siap. Siap ke? Senanglah masalahnya. Kamu punya praksa itu tak boleh jawab yang ni. Macam mana? Ha, nak kata apa? Okey. 20. Muka surat 20. Okey. Okey, buka buku teks. Saya tahu awak tak ingat. Buka buku teks. Cari buku solat. Ya, ya. Ya. Ada pukul berapa? Aisyah, awak semayang satu. Pukul berapa Farisha? 8:20 Farisha. Asar ke? Asar. Asar pukul 4:15. 4:15. Aisyah pukul 8:20. Dah dapat? Aisyah pukul. Okey, soalan nombor. Ni. Ayah fizikri. Okey, buka muka surat 16 buku teks, buku soalan, buku aktiviti ni muka surat 19. Muka surat 20. Kamu salin balik je kat situ jawapan dia. Salin sekarang. Aja. Ada kat mana? Muka surat kat mana? Surat mana? Buku ni muka surat 20. Buku teks tu. Faisal tulis apa tu? 16. Farisha dalam online ni cakap banyak eh. Dalam kelas tak nak cakap. Ha Farisha? Ustaz dalam kelas macam ni jugalah. Farisha barulah semangat saya nak ajar awak macam ni. Okey dah Farisha. Dah. Okay. Dah salin. Akilah dah salin ke belum? Mualim. Ya. Satu ni kena tulis balik eh? Apa? Tak dengar? Kena tulis balik eh? Salin balik je. Ikut dia punya turutan ataupun tertib dia.
Satu niat. Tengok tengok muka surat 20. Buku aktiviti tengok muka surat 20. Yang pertama apa? Dia tak buku kosong kan? Ha, nampak? Dia tak kosong kan? Jadinya. Yang pertama apa? Ha? Okey. Okay. Kotak yang pertama apa? Tengok buku teks awak. Muka niat. 16. Niat. Tulis niat. Macam itulah turutan dia. Okey, faham semua? Siapa lagi tak faham? Hanan faham ke? Marisa faham ke? Ifa? Apa jadi? Alah bawa tu kena. Okey, dah siap. Iman Safir ada. Iman Safir ada tulis ke? Saya tak tahu. Tulis. Belum lagi. Ah, cepat tulis. Macam mana? Ya. Ayah. Apa kita? Apa mesti? Sikit. Dah tulis. Razan dah siap ke? Dah tulis ke mana? Akilah dah siap. Akilah. Dah. Mariam dah siap. Mariam. Maklim dah siap. Siapa dah siap tu? Akilah. Iman Muhammad. Afi Zikri dah siap ke? Afi Zikri. Cuba awak tulis Hafiz Zikri. Muka awak buka buku teks muka surat 16, awak ikut turutan tu je. Tulis yang mana kotak kosong awak isikan ni. Kan 1 sampai 13 ni kan. Tengok yang mana contoh soalan yang pertama ni. 1 jawapan dia kan dia letak kosong. Awak tulislah niat kat sini. Niat dekat kotak yang kosong tu. Nombor 2 berdiri betul. Berdiri betul dah ada, tak payah tulislah. Nombor 3 apa? Takbiratul ihram. Jadinya kat sini tak ada kan, kosong kan. Kat latihan tu jadi tulislah takbiratul ihram kat situ. Sampai yang ke-13. Sampai ke-13 lah, betul lah. Dah. Dalam lagi. Tak payah, saya lagi buat. Sambung. Saya kamu buat, habiskan. Tak ni. Oh, lantai. Buka muka surat 21 pula. Yang tak siap lagi, kita buat pula. Sagi kamu buat sendiri kat rumah. Sebabnya saling je kan, senang je tu. Kamu saling balik je. Buka muka surat 21 pula. Tak payah buat lagi, yang tak siap tak payah buat lagi. Malam ni kamu buat. Jadikan ni kerja rumah. Dah ke? Dah, saya dah siap dah. Muka surat 20. Laju. Yang lain dah siap ke? Belum lagi. Damia dah siap ke Damia? Damia. Afi Zikri. Tulis tak? Malim. Ya. Yang 21 ni kena buat apa? Tak bagi tahu lagi Farisha. Kejap, kita tunggu kawan kamu habiskan dulu. Hafiz Zikri, sekejap kamu buat eh. Okey, sekarang muka surat 21 pula. Yang tak siap muka surat 20, sekejap malam ni kamu buat balik. Tak apa, lepas habis kelas ni buat sendiri. Okey, muka surat 21 pula. Buka muka surat 21. Amal Darwish, sekejap buat. Dengar dulu arahan ni muka surat 21. Saya kamu boleh buat sendiri. Muka surat 21. Kelaskan syarat-syarat solat di bawah. Ingat syarat-syarat solat apa? Yang pertama. Syarat sah, syarat wajib. Tak payah. Ni payah. Muka surat 22. Tinggal. 21 tinggal. Payah. 22. Mana ada? Tak susah pun. Awak tak susah lah. Awak tak susah lah kawan-kawan lain tu. Okey, 22. Farisha, 22. Okey, tuliskan sunat abaat ataupun sunat hai'ah. Okey, bila mana kata sunat abaat, sunat hai'ah, kamu buka buku teks muka surat
17. Ah, buka buku surat 17. Cuba tengok. Guna apa? Ustaz baca 17:18. Soalan yang pertama, membaca tahiyat awal ni sunnah aba'ah ke sunnah hai'ah? Cek jawapan kat sunnah aba'ah ada tak? Membaca sunnah tahiyat awal. Ha, ada. Jadinya sunnah aba'ah. Kamu tulis sunnah aba'ah. Sunnah aba'ah tahu tulis macam mana ni? Jawapan dia. Sunnah aba'ah dekat sini. Yang ni sunnah hai'ah. Ha, tulis yang tu je. Pilihan. Tulis kat mana? Tulis kat kotak kosong. Dekat pensel kosong pula. Nampak pensel kosong tu? Nampak. Ha, yang tu je. Tulis sunat aba'ad. Dia suruh buat apa? Dia suruh buat apa? Tulis sunat aba'ad sahaja. Sunat aba'ad. Dia suruh pilih sunat aba'ad ataupun hai'ah. Sunat hai'ah. Okey, Farisha. Kat mana? Kat mana? Dekat kotak tu, Farisha. Nampak tu? Farisha ke tu? Tu nampak tak, Farisha? Ya. Yeah. Ha, nampak tak pensel kosong tu? Sebelah dia. Tak nampak. Aku tak. Tak nampak. Main. Awak buka main. Buka muka surat 22 tak? Main. Ya, ya. Pergi minum air. Ah, sila sila. Farisha ni nampak. Ni nampak kau tak? Nampak pensel kosong ni. Awak tulis kat sini lah sunat aba'at tu. Okey. Faham? Bahasa ni apa? Bahasa Jawi ke bahasa Malaysia? Jawi lah Farisha, kita belajar Jawi. Ni apa ada dah. Ni Farisha, kejap. Farisha, tengok buku teks. Naik eja macam mana. Farisha, tengok. Dia tulis apa tu Farisha? Ni nampak. Sunat Al-Ma'ad. Mana spotlight? Ah, ni spotlight. Nampak ejaan macam mana Farisha? Yang ni sunat Al-Ma'ad. Yang ni sunat Hai'ah. Awak eja macam ni je. Sunat Al-Ma'ad. Faham Farisha? Farisha? Dengar tak? Farisha? Okey. Soalan yang kedua. Membaca... Farisha, bising lah. Ha, tutup lah. Tutup speaker, tutup speaker. Soalan yang kedua. Ni, yang kedua ni. Mana yang kedua? Nombor dua, nombor dua. Membaca doa kunut. Apa? Membaca doa kunut kamu tulis aba'at juga. Ustaz beritahu. Ustaz beritahu cepat-cepat kamu tulis jawapan je. Nombor satu, membaca tahiyat awal jawapannya aba'at. Nombor dua, membaca doa kunut sunat aba'at. Aba'at juga. Yang ketiga, membaca doa iftitah sunat hai'ah. Tulis hai'ah. Hai'ah je macam ni. Ha, ni sebelah ni. Ha, ni hai'ah. Yang kali kuning tu. Membaca surah selepas Al-Fatihah nombor 4. Soalan nombor 4. Soalan nombor 4. Membaca surah Al-Fatihah. Membaca surah selepas Al-Fatihah. Kiranya surah-surah pilihan lah. Sunat hai'ah. Nombor 5. Nombor 5. Soalan nombor 5. Duduk tahiyat awal. Sunat aba'at. Eh, betul semua. Habis. Okey semua. Dapat dah. Jadinya lepas ni kamu sambung latihan tu dari muka surat 23 sampai kita belajar semalam apa? Tak apalah. Tak payah buatlah. Kerja sekolah semalam ada lagi kan? Mesti ramai yang tak siap kerja sekolah semalam. Betul? Saya dah siap. Saya dah siap. Pakai semua ni. Tak siap. Yang tak siap tu habiskan. Tak ada kerja sekolah ada. Nanti kita buat lagi. Maklim. Maklim yang ketiga buat apa? Tiga apa? Tiga yang solat sabah. Sabah. Membaca doa iftitah. Sunat hai'ah. Nombor empat. Surah, membaca surah selepas Al-Fatihah. Hai'ah juga jawapan dia. Yang kelima, duduk tahiyat awal. Sunat aba'at. Jadinya nombor satu aba'at. Nombor dua aba'at. Yang kelima tu. Ha? Yang kelima tu, yang kelima tu aba'at, aba'at. Sunat. Aba'at, aba'at. Okey dah. Okey. Maus tu apa? Apa maus tu? Mana maus? Omar Koyub apa maus?
usaha untuk komputer. Okey dah lah. Tak ada latihan. Latihan yang buku ni kan. Yang semalam Ustaz bagi tu yang mana tak siap lagi habiskan buku ni. Dah dah siap, tak payah ada ke sekolah. Faham? Okey, semua baca doa habis belajar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka 'ala al-farq al-ruh 'ala ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bye. Bye.